Cik guna aja perkataan buku. Ya, baik. Perkataan buku mengandungi 4 huruf. Ya, yang pertama ba, waw, kaf, waw. Ya, ada 4 huruf. Mari kita menulis bagaimana ejaan buku. Baik, huruf ba apabila disambung, ya, bentuknya berubah sedikit, ya. Mari kita lihat. Ya, huruf ba titiknya hendaklah diletakkan di awal ba. Huruf ba boleh sambung dengan huruf waw. Ya, jadi kita sambungkan huruf waw. Baik, sekarang huruf waw tak boleh sambung dengan huruf kaf, ya. Jadi huruf kaf kita tulis tanpa bersambung dengan huruf waw. Ya, ini huruf kaf apabila bersambung. Sekarang huruf terakhir ialah huruf waw. Huruf kaf boleh sambung dengan huruf waw. Mari kita sambung huruf waw. Ini ialah ejaan buku. Ba, waw, kaf, waw, buku.